share with you my fucking pengalaman. I'm still shaking right now because it's just so fucking rude. Okay, so I balik daripada KL nak pergi Insya Allah. I lalu duta hari ni sebab I malas nak hadap kereta banyak. So I lalu duta sebab I tahu tak banyak. And I tahu ada roadblock. And then I tak pernah kena tahan. Tiba-tiba hari ni pula kena tahan. Kena tahan tu memang normal lah kan, sebab roadblock. Lepas tu I tak ada surat tapi I ada online punya. So I tunjuk je lah. And then dia macam, oh okay, nak lesen. Saya macam, shit, aku tertinggal lesen. Lepas tu dia kata, berhenti tepi. Okay, fine, berhenti tepi. Lepas tu dia cakap lah, tak apa bang, abang boleh check. Saya memang ada lesen. Saya cuma sebab saya kerja. Lepas tu dia macam, okay, tak apa. Dia nak pergi ambil alat untuk check aku punya ni. So, dia pergi. Seorang tu stay kat situ. Lepas tu dia tanya aku, awak daripada mana? Oh, daripada Wangsa Maju. Saya pergi ambil barang tadi, nak balik rumah. Lepas tu dia macam, oh, kenapa saya sisik-sisik sangat ni? Awak tak apa. So, I macam, I wasn't wearing bra, tapi even the rudest part. So I cakap, I terus tutup tetek I macam, saya pakai baju tidur je ni bang, saya nak balik semua. Lepas tu dia macam, serius lah, you tak pakai bra, serius lah, you memang keluar macam ni ke? Lepas tu macam, eh tak tak, ni baju tidur, saya tadi rushing. And he said to me, cuba serius lah, tak pakai bra, cuba tunjuk, cuba buka. Kalau awak tunjuk, saya tak saman awak. Aku cakap tadi tu, abang saman je saya bang, saman saya.